kali ini Arif Ahmad. Oh, gol! Bagaimana peluang itu? Acrobatic. Patutkah Ferguson dibawa ke Piala Asia? Penganalisis bola sepak, Faiz Gurun melihat bintang muda Johor, Darul Ta'zim FC, JDT FC. Ferguson patut dibawa menyertai skuad senior Malaysia ke Piala Asia 2023. Ini kerana skuad senior kebangsaan ketandusan penyerang tulen untuk mengetuai bahagian serangan. Antara penyerang yang dipanggil ke skuad kebangsaan ialah Syafiq Ahmad, JDT, Darren Luke, Sabah FC dan Syahril Fikri Fauzi, Negeri Sembilan FC. Sekiranya kecederaan menimpa salah seorang daripada tiga penyerang ini, ini akan memaksa Kim Pan-gun menggunakan Kapten KL City FC, Paulo Josu sebagai penyerang. Ini dapat dilihat dalam beberapa aksi persahabatan Harimau Malaya termasuk menentang Syria baru-baru ini. Justru, Faiz melihat kehadiran Tierney sebagai alternatif mampu memberi kelebihan kepada Harimau Malaya bila Piala Asia 2023 bermula. Yang ketandusan kita ni untuk skuad kebangsaan ialah penyerang. Sehinggakan di international break, rehat antarabangsa, kalau kita ingat lawan Solomon Island di Terengganu, kita pakai Paulo Josu di depan sebab tak ada siapa yang bermain di depan sebagai striker, penyerang. Jadi untuk sebut sokong Darren Luke dan Syafiq Ahmad dalam Piala Asia, aku akan bawa Fergus Tierney, katanya dalam program bola itu live di Astro Arena. Tierney merekodkan 11 penampilan untuk skuad B23 dan B22 negara setakat ini. Dalam tempoh tersebut, penyerang berdarah Scotland itu menjaringkan 4 gol dan mencipta 1 bantuan gol. Apa pandangan anda? Sila komen di ruangan komen.